La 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 la. Tengok kiri kanan, tengok kiri kanan. Ah, Allah! Selamat datang ke dalam channel Horagi 99 dan hari ini orangnya akan main game Crash Town Game Thing. Di mana dalam game ini kita boleh naik kereta, naik lori, lepas tu ada dashcam high definition HD. Kalau ada kemalangan boleh tengok daripada dashcam tu. Menarik betul lah. Apa-apa pun, jom kita main sekarang game Crash Town Game Thing. Wah, kita ada Killer dan juga Aizat dekat sini. Kenapa apa bomba tu? Apa yang berlaku tu? Allahu Akbar! Masya Allah! Accident! Ya Allah! Teruk tu! Sekejap, kita kena tengok. Allahu Rabbi! Teruk ke pecahnya? Uish! Habis pecah bomba ni! Ya Allah! Bayar bulldozer! Bayar! Apalah! Mana letupan? Oh, Aizat ni tukang rekod je bila ada aksiden eh. Alamak, hujan lah pula. Aduh, pecah ni. Pecah teruk ni. Siapa salah tadi? Bomba ke bulldozer salah? Siapa nak kena bayar ni? Bomba salah eh. Bomba salah. Not me. Oh ya, apa bomba ni tak mengaku eh. Rakam kasi viral. Kita kena rakam kasi viral ni. Rakam. Ada kes kemalangan ni. Abang bomba Ali ni, dia langgar bulldozer ni. Tak pasal-pasal bulldozer ni dia kena bayar pula. Apalah. Kereta aku rosak. Ada dua orang tak pandai memandu. Oi, apa bomba bergaduh sekarang ni. Jangan bergaduh. Jadi sekarang ni jom kita drive. Banyak kereta kita boleh gunakanlah, antaranya trucks, buses, emergency vehicle macam Ali gunakan tadi, fire truck, work vehicle macam bulldozer tadi, Goldie guna whole truck eh. Jadi sekarang ni jom kita menggunakan kereta. Orang yang akan gunakan kereta dan kita akan melakukan beberapa eksperimen di mana kita akan buat-buat accident lagi. Okey, tengah spawn kereta orang ni. Ush, ada jet eh. Ui, dahsyat eh. Ini dia dashcam dia. Memang HD sekarang ni. Alright, salah seorang. Jom kita buat-buat kena langgar. Jom kita buat-buat langgar. Guna kereta, langgar kereta orang ni. Orang ni reverse sikit. Ui, langgar dengan bas cantik juga tu. Langgar dengan bas, nanti kita buat bertembung. Kita nak tengok impact dia. Alright. Kita nak tengok impact kemalangan tu berlaku macam mana. Jadi orang ni reverse dulu. Diorang pun akan reverse dan akan buat bertembung dengan orang ni lah kejap lagi. Kita reverse dulu sekarang ni. Ini dashcam, kita tak nampak kat belakang. Kita reverse jauh sikit biar laju sikit. Kita reverse jauh sikit. Lepas tu kita buat bertembung lah kejap lagi. Dekat penjuru sana tu, nang kat dekat bas tu kita buat accident. Alright. Okay, orang ni dah ready. Dah agak jauh ni sebenarnya. Okay, dah agak jauh ni. Okay, kita buka daripada dashcam view. Alright, macam mana nak pakai phone? Ali ada phone, tekan nombor 1 tu Ali. Alright, orang ni dah ready. Orang ni drive sekarang. Alright, 3, 2, 1. Okay, kita drive laju. Hopefully accident tu berjaya lah. Kita nak tengok impact dia tu macam mana. Ui, laju. Orang ni tengah laju sekarang. Okay. Allah. Fail, guys. Fail untuk buat pertembungan. Tapi orang ni accident dengan bangunan ni sekarang ni. Pecah, guys. Pecah. Okay, kita naik Ali lah, abang polis. Alamak, mana abang polis tu? Abang polis ni. Apalah. Okay, sekarang ni abang polis bertembur dengan bas tu. Kita tengok impak dia macam ni. Ali, buat bertembur dengan bas ke dengan truck Goldie tu ke? Kita try. Kita nak tengok impak dia, implikasi accident tu. Bas gerak sendiri, Ya ke, bas gerak sendiri ke? Sudah. Bas gerak sendiri eh. Lain macam ni. Oi, memang lain macam sekarang ni. Bas gerak sendiri. Ali, tengok tu, ada accident dekat sana tu Ali. Depan sana tu. Orang ni rasa Goldie memang suka gunakan
apa ni, truck-truck ni. Kita try langgar truck itu mesti kereta polis ni hancur ni Ali. Confirm punya. Hancur ni. Ah, kita try. Okey, kat situ. Oh. Ah, langgar. Langgar. Uish. Impak dia tak. Uish. Teruk juga impak dia walaupun perlahan. Ui, dahsyat. Memang dahsyat lah. Ya Allah. Ah, killer. Delete bus. Dia lag sikit sebab banyak sangat bus. Macam nak delete? Tekan spawn verchai. Delete. Ah, tekan delete verchai tu. Ah, killer spawn banyak-banyak sampai lag sedikit sekarang ini. Ah, barulah tak lag. Ui, idea menarik juga. Cuba try kita langgar motor si Aizat ni ha. Ah, macam ni. Aizat, awak dari arah sana. Awak dari arah sana, kita buat ni, accident dekat empat penjuru ni. Kiranya Aizat arah sini, seorang arah kiri kanan ni, orangnya daripada arah sini. Ah, setiap dekat empat penjuru ni kita try accident. Ah, dekat sini sini. Seorang dekat sini, arah sini, Goldie arah sana. Ah, hora brutal. Kita nak try. Nak try impak dia. Jadi orang yang akan gunakan motosikal jugaklah. Ah, kita tengok mana motosikal. Ada berhecal ni eh. Eh, mana motosikal? Manalah dia orang ni? Oh, ni dia. Motosikal. Ah, kita bukan tu je tau, kita boleh tukar color sebenarnya. Orang yang tukar warna oren-oren sikit. Ha. Alright, get ready eh. Kenapa tak boleh jalan ni? Rosak ke apa motosikal orang ni? Macam mana nak jalan ni? Tak boleh jalan lah. Oh, boleh. Okay. Get ready. Ali, kita reverse sikit. Lori nanti lori lalu je tau. Hora, it's vehicle. Yes, vehicle. Alright. Ali, reverse sikit. Kita buat accident. Okay, orang yang akan buka daripada dashcam sekarang ni. Bunyi engine dia kuat. Alright, bunyi engine dia kuat. Ali reverse sikit, kita macam konvoy ni Ali. Ali steady Ali eh. Oi Ali. Okay Ali, cukup kot, sini kot. Ali nak ke belakang lagi ke? Cukup kot, sekejap orang lagi letak placeable camera. Ah, kita letak placeable camera dekat situ. Alright, Ali ready eh? Alright. Goldie ready. 3, 2, 1. Oi, ba. Allah. Dia lambat sikit accident tu. Tapi guys, ya Allah. Motor hari ni terus berkecai tau. Bas tak ada apa-apa, motor dah tinggal tayar je. Orang ni tak tahu macam mana motor Ali. Motor Ali masih steady eh. Uish. Tengok ni tinggal tayar je. Tengok lori dengan ni. Ui, dahsyat. Ya, saya Aizat. Kita tumpang Aizat lah. Jom, kita jalan-jalan lah sekarang ni. Kita tengok pusing. Game Crash Town Game Thing ni, dia bukan sekadar boleh buat accident, kita tengok impact dia. Tapi kita boleh berjalan-jalan sebab map dia besar. Kalau nak lagi realistik, oh, Aizat ada idea ni. Ha, macam mana nak buat lagi realistik? Tekan fall. Oh, tekan fall. Okay. Oh, ya. Sekejap, orang ni try. Okay. Cuba korang langgar orang ni. Orang ni melintas jalan bila accident. Okay, korang langgar orang ni melintas jalan eh. Lori siapa ni? Okay, lori ni delete dulu kejap. Okay, orang ni lintas jalan. Orang ni duduk tengah jalan ni. Korang langgar orang ni. Orang ni buat fall eh. Alright, langgar orang ni dengan motor ke kereta langgar. Cer langgar. Orang ni bersedia sekarang ni. Okay, langgar. Tak jatuh kot. Dia kena, rasanya kena kereta ni. Fall. Okay, Goldie try. Ui, tak jatuh pun. Sekejap, orang lagi buat fall dah ni. Buat fall dah ni. Kenapa tak jatuh? Tapi nampak bergoyang-goyang. You need a walk. You need a walk and fall. Like that. Okay. Orang lagi lintas jalan. Goldie, langgar orang ni tau. Okay. Alright, la la la. Tengok kiri kanan. Ah, Allah.
Ui. Tapi fail lah, lambat sikit, dia agak susah sikit nak synchronize tu. Eh, korang nampak kan Goldie langgar orang ni kan? Sama lah Goldie. Okey tak? Okey. Aduh. Okeylah, jom. Sekarang ni kita jalan-jalan sebab dalam map ni cukup besar sekarang ni. Jadi sekarang ni jom kita pergi dekat kereta api pula. Pakai airplane. Ali, tukar pakai airplane lah Ali. Memang takkan pakai airplane. Ali bawa. Ush. Nak buat berita ke apa ni? Alright, jom kita pakai airplane semua. Mana airplane? Ada virtual airplane. Besar lah, guys. You drive orang. Okay. I'm gonna drive airplane ni. Alright. Dah spawn dah sekarang ni. Alright. Jadi jom. Jom. Drive. Alright. Push. Okay. Oh, ya Allah, Goldie. Orang ni baru nak bawa. Ya Allah, Goldie gila enggak. Kapal terbang orang ni ikut. Oi. Kita kena delete dulu. Huru-hara lah sekarang. Kenapa tak delete? Okay, dah delete dah. Alright. Goldie, spawn lah jauh sikit. Jangan spawn kat orang lagi. Nanti terlanggar lagi. Okay. Meh. Meh. Ali mana? Ya Allah. Janganlah langgar. Allah. Sayap kita patah dah. Aizat, macam mana ni Aizat? Sayap kita patah. Nak try ke? Boleh ke? Boleh kau. Kita try. Allah, ni tak boleh terbang tadi. Ni kapal terbang merempit, guys. Aduh. Apalah masalah. Botak dah ban aku. Botak terbang. Tadi kita dapat tengok killer punya van ni. Apa dia ada bentuk lagi sekarang ni. Masya Allah. Okay, kita naik Goldie lah. Ui, dah malam eh. Uish, hujan lah. Aizat, naik Goldie. Delete virtual. Weh, delete virtual. Virtual siapa tu? Delete. Delete virtual. Okay. Delete virtual. Patutlah lag. Okay. Dah. Orang kena delete lah. Alright. Come on, Goldie. Sekejap, orang kena letak kamera. Placeable camera. Oh. Uish. Goldie, pandai juga awak kontrol kapal terbang ni. Harap kita terbang jauh lah. Tak ada accident lah. Harapnya. Wah, tak lama dah eh. Wah, tengok view daripada atas cantik dengan hujan. Oh, ada kereta api lah. Ui. Kita tak try lagi bawa istifa. Goldie, rendah sangat awak terkebang ni, Goldie. Ingat nyawa. Ya Allah. Cuba langgar bangunan. Idea menarik juga. Cucu Goldie try langgar bangunan yang tinggi-tinggi sikit. Terkebang tinggi sikit. Buatlah pusing-pusing sikit macam Ali tu. Lepas tu langgar bangunan. Okay, kita try tengok daripada placeable camera sekarang ni. Ini adalah view camera. Kenapa lag ni? Tinggi sangat. Okay, baru cerah. Tadi hujan eh. Okay, Goldie. Tiba masanya untuk langgar bangunan. Bangunan sana lah. Redah, Goldie. Ini sebab mesti sebab Goldie nak jadi pilot sebab tengok dataran merdeka semalam, tengok jet pejuang. Langgar. Ya Allah, hancur teruk, guys. Hancur teruk. Allahu Akbar. Kita teleport dekat tempat lain pula. Legacy Island pula. Gila, Legacy Island. Teleport dekat Legacy Island. Okay, sekarang ni dekat Legacy Island ni. Ush, ada stesen minyak. Apa kata kita hancurkan stesen minyak ni? Langgar Ali. Langgar, jangan tak langgar. Kasi hancur. Ush. Langgar sikit pun dah hancur. Ush. Terbakar. Ui. Terbakar, Ali. Ui. Petrol station ni terbakar. Ali, langgar pula belas ni. Ui. Tak sangka dah terbakar. Ui, yang ni tak terbakar pula. Belah ni je terbakar. Belah sini je terbakar. Apa jadi kalau bas ni letak dekat kebakar? Hangus tak hangus? Badan orang ni letak dengan. Tak terbakar pun. Orang brutal lah. Oi, tak terbakar pun. Sekejap, orang lagi try delete virtual. Kita try letak motor lah. Orang lagi try letak motor. Mana motor orang ni? Motorcycle. Alright, letak motor kat situ. Kita spawn. Alright, kita spawn virtual sekarang ni. Terbakar ke tak terbakar sekarang ni? Kita try.
Dah letak ke depan sikit. Kenapa tak bergerak ni? Ah, baru orang api masuk dalam api tu. Ya, sekarang ni orang ni nak try masuk dalam api ni. Ah, try masuk dalam api ni. Nanti jadi fries eh. Itulah tu. Allah, berat sebelah. Fuad berat ni. Eh, Allah, Ali dah bertukar. Allah, motor lagi dah terjatuh ni kan. Aduh, berat lagi. Okay, okay. Kita masuk dalam api ni. Okay, kita tunggu dalam beberapa saat. Kita tengok badan Ali dah berubah jadi macam fries dah, kentang dah tu. Alright, tapi kenapa badan orang lagi tak jadi macam fries sekarang ni? Kena bakar lama sikit eh badan kita. Okay, kita try bakar lama sikit. Bakar lama sikit. Okay, lama sikit. Uish, ini baru api dunia tau. Api neraka lagi panas. Okay, dah. Ha, bersih, licin. Tak ada apa-apa. Kesian Ali dengan Goldie dah. Angus dah ni. Okay, sekarang ni orang ni dah buka baju. Sebab nak try. Sebab kenapa tak hangus? Sebab Ali kata kalau tukar baju ni, buka baju ni akan hangus lah. Jadi kita try. Nak try badan orang ni yang sadar ni. Alamak. Nanti korang tengok badan orang ni. korang ni pula kan. Tapi tak nak buat macam mana. Orang ni nak test eksperimen. Orang ni tahu badan orang ni sadar ni. Tak tutup aurat, nanti korang komen. Orang ni tak tutup aurat, nampak aurat lelaki daripada pusat tu. Tapi kita nak eksperimen. Alright, bulldozer tu pun hangus orang ni tengok eh. Okay, kita try bakar sekarang. Kita bakar diri kita. Okay, bakar dulu. Alright, bakar dulu. Alright, and keluar. Wuih, betul lah guys. Tapi tangan je hangus. Badan orang ni betul-betul kebal lah. Tangan dia orang je hangus. Tapi kesian Ali dengan Goldie. Aduhai. Kesian betul lah. Alright lah, ini last lah. Jom, kita sekarang ni teleport dekat tempat Grain Train. Okay guys, teleport dekat Grain Train sekarang ni. Kita buat accident dekat landasan kereta api. Kita turun dulu guys, turun dulu. Turun. Turun daripada kereta api tu. Okay. Sekarang ni korang buat fall. Sekarang ni buat fall. Kita try. Apa akan jadi kalau kereta api langgar kita? Ramai-ramai. Mampu tak manusia? Roblox ni Ali ada 5 orang sekarang ni. Mampu ke? Alamak. Uish. Terpelanting jauh lah orang ni. Wih, kereta api tu sampai terkeluar landasan ni. Ya Allah, Berkecai guys. Baru langgar manusia. Oh, sebab ada lori kat depan ni. Kebal juga kita ni eh. Jadi itulah dia game Crash Town Gaming, di mana kita boleh buat langgar-langgar. Tapi yang paling menarik sebenarnya, kita boleh tengok melalui dashcam. Dan ada yang satu menarik orang yang tak cerita, itu extra cameras, di mana Grain Train ni kita boleh tengok daripada view camera train. Dan kita boleh buatlah langgar-langgar, boxcar, macam-macam lah ada. Memang menarik sebenarnya game ini. Kita exit camera. Allahu Rabbi. Ya Allah. Allah. Memandangkan sekarang ni dah lag sikit. Jadi orang yang akan akhiri video ini di sini saja. Apapun, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay, jangan tengok badan orang ni lama-lama, okay? Bye-bye. Assalamualaikum semua. Bye-bye.